Tak ada tiko lah tim ni. Siapa nak ada tiko? Tasha boleh sah. Ah, shoot. Tiga, tiga. Ya, awak kena jaga dia tau. Jaga ujung tau. Ha? Eh, tak, awak kena jaga umai tau tadi. Patutnya. Ha. Oh, jaga ujung, jaga ujung. Umai, awak kena sentiasa jaga ujung. Sasha kena sentiasa jaga ujung. Okey, okey, okey. Ah, Caca, depan ni. Caca, kosong je. Caca, dia lain depan sah. Lain depan, ha. Allah. Dia punca. Ha? Main je lah. Main je. Bola tengah. Tengah, tengah. Eh, bukan awak team ni. Awak goal kan? Depan, depan. Attack, attack. Dah awak bola tadi. Sabar. Main, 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 main. Tu, tu, depan tu. Passing tu. Lambat. Ina, Ina. Tu Caca depan tu. Allah, sayangnya. Oh, bagus, Ina. Oh, Ina. Kaki, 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 Ina. Bola tim, bola tim. Caca undur, undur balik. Caca, Caca, undur. Ina, jom. Macam apa dah? Dari belakang, belakang. Bukan jom itu. Eh, jap. Eh, bukan. Tasha, sini. Tadi kamu tu dah. Tak, dia yang belakang. Ina yang tengah balik, Ina. Ina, Ina, tukar dengan Caca. Caca depan. Bagi semua, bagi semua, bagi semua. Tak ada tikus, ha? Caca depan tengah Aisyah. Ah, bijak, bijak lah kasi. Sayang. Sayang. Sayang Umar, sayang. Eh, siapa tadi? Tadi Sasha ada depan tadi. Lawa lah Sasha buat. Sasha, awak cuba... Sasha, bila awak ke depan tadi, awak cuba tukar-tukar tempat. Di sini, minta. Lepas tu, kalau bola sana kan, awak minta lagi sini. Awak tukar tempat. Faham? Awak jadi tikus lah sana. Nah, bagi depan, bagi depan. Asad. Ya Allah. Ina, depan. Depan awak kosong. Ina, asal tak pergi je. Okey, bijak. Tasha. Tasha bagus, Tasha. Tasha bagus, bagus, bagus. Sebab awak bawa ke depan, awak shoot bagus. Bola. Keeper, keeper. Bagi... Okay, tak apa, Amin. Sampai hujung, sampai hujung, sampai hujung. Haa, ah, benda sini. Tikus tak ada. Bagi balik. Bagi balik, bagi balik, bagi balik. Haa, ah, bagi, bagus. Mana saya ajar tadi, bang tadi? Hai, tak nanti ini.
Okey, bagus Rina, bagus. Oh, okey. Jihad dia. Jihad dia. Waktu jangan ban dua kali tau. Okay, Ina ada tu. Tak ada siapa nampak Ina. Nampak Ina depan tu? Tak tu. Nampak. Ha, bagi dia. Wow. Okay. Okay, faul, faul, faul sini. Betul-betul, Arim. Betul-betul. Aku kena buat macam tu. Faul tu tak faul. Okay, dah. Jalan, jalan. Main. Awak wing tau, hujung, hujung. Awak wing, wing, wing. Eh, awak wing, sana hujung. Ha, bagi dia. Ni, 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 hentak, hentak. Ha, Allah, bayi, bayi. Tak, tak, tak. Okey, Jaya. Bola Jihar, bola Jihar. Mana? Okey, satu saya nak cakap. Bola tak boleh tepuk tau. Pada tangan. Bola pada tangan musuh, kita tak boleh tepuk bola tu. Okey, bola tengok. Okey, dia stop lah, stop lah. Stop sini. Okey, main. Eh, tukar awak macam. Bagi saya sebelah. Ha. Ah, tu tak boleh tepuk eh. Ah. Jihar, Jihar, Jihar. Depan awak ada tu. Ina, tak nampak. Pergi sini balik. Ina, depan tu kau saya nak pergi sikit. Haa. Ah. Ah, okey, bagus. Okey, bagus. Okey dah, wah, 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 wah. Wah balik. Laju, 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 laju. Laju, laju. Acah tengah balik, Acah tengah balik. Bola, bola. Okey, bagus, bagus. Okay. Ah, ah, ah. Bola, awak. Okey, awak. Okey, awak, awak. Okey. Tak apa, main dulu, main dulu. Kenapa awak angkat? Cuba ban depan. Kenapa nak takut ban depan? Menti mah. Menti bagus. Ina, Ina. Okey, bagus, bagus Ina. Okey, mantap ah. Okey, bagus, bagus, bagus. Gandingan yang bagus. Gandingan yang bagus. Gandingan yang bagus. Mantap. Bagi depan bijak, awak bijak, awak bijak. Tu sebab bagus masuk line depan tau. Peluang tu ada. Boleh. Main, main. Ha. Berapa dah? 1-0 eh? 1-0 eh? Awak jaga yang nombor 2 tau. Awak jaga hujung patutnya. Jangan tinggalkan dia bahaya. Ha ni Umi. Ha ni Caca. Tak apa boleh boleh betul lah tu. Kadang-kadang awak keluar lah minta eh. Allah bahaya dia. Bagi sana balik. Allah, jangan jangan lambung, jangan lambung lagi. Okay, main, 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 main.
Oh, bola. Bola. Susah tu, awak tengah tengok dia, dia kat depan tu. Kalau boleh pasir bagi dia. Haa, okey, bijak, bijak, mantap. Macam tu lah saya nak, awak bagi kosong depan tu. Eh, ya, yeah, bagi kosong depan. Awak pun kena ada tikus tau. Awak kena ada tikus ke, main macam tu. Awak lah kot. Awak nampak Caca duduk depan lah yang tadi. Awak kena buat yang tu lagi. Allah. Tasha. Main sini balik. Ambil. Tak boleh sini main sana. Jauh tinggi. Jauh. Tukar balik sana. Patah balik. Kalau tak boleh pasir, patah balik. Awak bijak. Awak dan diam. Awak pergi depan. Baguslah. Main, main, main. Ha. Jiha je nampak awak hari ni. Yang lain semua nampak, yang lain tak nampak, saya nampak pun. Saya putih hari ni. Tiba. Bapak pula. Putih lah. Dia pergi depan. Bam, bam, depan, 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 depan. Bawa je, apa nak takut, bawa je. Bam je depan. Takut. Tidak main, jangan. Allah Jiha. Satu yang kita takut, sir. Allah balik atas tinggi. Kejap. Ha, bam bam bam. Oh, okey. Mantap ah. Okey ah tu. Tu pemain terbaik ah. Macam tu saya nak. Bam depan, pergi masuk je, masuk depan. Ha, nampak dia buat. Tak ada siapa buat macam dia buat. Ni kali pertama saya nampak ada pemain buat gitu. Ha. Yang lain, yang lain. Yang lain dapat bola passing, passing. Cuba cuba bawa sekali masuk dalam kalau boleh. Ah tu Caca tu nampak tu. Bagilah bagi. Allah jangan jangan tinggi. Bam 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 bawah, bam bawah, bam bawah. Bam bawah faham. Lambung macam tu memang tak sampai. Woi. Now. Cuba dia ada tepi. Bagi semua dulu. Ha. Jangan tak nampak, jangan tak nampak. Oh, tengok bola. Oh, tak boleh, tak boleh, tak boleh. Awin, belakang ni. Intan ada. Ya, minta, minta. Jalan. Jalan. Oh, bahaya, bahaya. Okay. Tengok depan tu. Boleh passing, boleh passing, passing. Tak boleh, tak apa. Awak stay depan, stay depan, kosong tu. Bam je lah, bam depan. Haa, ah, terlambat lah. Ina kadang kosong, dia patah balik belakang. Oh, okey, bagus. Haa, ah, bagi. Tak apa, tak apa, bagus, bagus. Okey, tak apa, undur balik, bawa balik, bawa balik. Okay, bagus, bagus. Hati awak jaga umai tau. Satu datang. Macam BMA aku tengok. Awin. Bam, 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 bam. Okay, Allah sikit lagi. Tak, maksud saya Intan. Pas dia bam bawah. Macam itu. Ha, bagi dia bam dulu. Mantap, Acah. Bagus. Okay, okay, keeper main. Bawa balik, bawa balik.
Eh, pukul 5 habis tau. Ah, bukan. Awak nak bagi dia? Awak bam sana. Macam gitu. Ah, ya. Ah, tu Sasha tu. Pusing kan depan sana kosong. So bawa sikit, bawa sikit. Saya ajar macam mana. Ha, gitu, main gitu. Okey, bijak. Ha, pandai lah. Memang. Mantap, mantap, mantap. Yang tu lawa, yang tu lawa. Ah, Ina, awak kena jaga orang nombor 2 tau. Sebelah. Awak kena jaga dia. Tak, dia pergi belakang awak, awak kena ikut. Sebab dia duduk belakang awak tadi. Bola tengah, bola tengah. Main, main, main. Ha, okey. Ha. Tasha cemerlang lah Tasha eh. Tu tu, buat tikus kena jaga tu. Ha, pandai. Ya, lambat. Ah, bagi, bagi. Allah sayang. Mata bagi dia je sebelah. Oh, okay, sekejap. Mantap ah. Mantap ah gandingan ni. Awak sesuai duduk depan dua. Bagus, bagus. Bola, eh bola dia. Eh, terapa pula ke tangi? Oh, tangi. Tipe patut awak sana. Eh, bola awak, bola awak. Tengok awak, tengok awak. Ah, ambil. Bagi dia. Benda macam tu. Tolong menolong lah. Ada, ada, ada. Bola sana. Out, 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 out. Oh. Eh, tukar sini ni belakang awak ni. Tak ada, tak dapat lagi. Oh, okey, pandai. Tu, cacar kosong tu. Bang depan, bang depan. Bang dulu, bang dulu. Di depan. Ha, pasir. Oh, okey, bijak. Okey, mantap, mantap. Bijak. Bijak. Ha. Okey. Dah awak masuk dalam tu. Bagi ni, tim ni. Tim Caca. Patut awak wall. Tim awak wall. Tim awak wall. Jalan, jalan, main. Sabar. Tu kosong tu. Ha, ha, bijak lah. Okey, mantap, mantap. Ha, pandai, pandai. Pandai, pandai. Main dekat lain tau. Lain bahaya. Main dekat lain je. Okey, war dulu lah. Cacat war dulu lah. Oh, dalam. Dalam, dalam. Awak tengok lain. Awak duduk dalam lain tu. War, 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 war. Dah lain. Awak tengok Tasha sambut kat dalam. Okey. Main, main. Cacat, cacat. Okey, tak boleh, tak boleh, tak boleh. Okey, main balik, main balik. Okey, sekejap. Oh, tak boleh. Jangan dia, jangan. Slow, lambat. Ah, tak. Okey, okey. Main, main, main. Undur balik, belakang balik. Eh, tak lepas lagi. Oh, sini. Dah, dah. Wah, wah, wah. Kosong. Wah, wah, wah. Wah, wah, wah. Dulu, wah, dulu. Oh, okey, bijak. Eh, undur. Belakang balik je, belakang balik je. Ah, okay. Nampak kasih depan tu. Tak nampak Tasha. Tu. Tengok. Ah, tak apa. Pasing. Pasing tu. Pasing tu. Okay. Bagus. Bagus. Ah, okay. Bam lah depan dulu Tasha. Kosong. Ha. Shoot je. Shoot je. Ha, boleh shoot shoot. Kenapa nak kosong pergi depan je. Ha, dia, kalau ada boleh bam depan. Bam dulu. Bam dulu. Sepuluh minit lagi, sepuluh minit. Eh, dah nak call lima dah ke? Jangan, jangan. 4.57. Oh, okey. 4.57. Tiga minit lagi, bola nak start lah. Ah, main, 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 main. Eh, tak cukup eh. Lina, masuk lepas. Nak habis lah. Ah, okey, bagus. Allah. Lina yang main keluar bola. Okey, main, main. Main, main, pasir cepat, pasir cepat. Ah, sana bagi. Okey, baik. Bagus.
Tak boleh, tak boleh, tak boleh. Tak boleh. Ramai sangat, penuh. Penuh. Pergi sana. Awin, sana kosong, Awin. Aku tak tengok, jangan. Hah? Boleh. Main, main, main. Main, main, main. Main. Nina ada. Azhar, masuk tengah lah laju. Haa. Bang ke dia, bang ke dia. Oh, okey, sikit lagi. Sikit lagi, sikit lagi. Ah, bagi belakang balik, belakang balik. Okey, bagus. Okey, bijak, bijak. Oh, mantap. Mantap, mantap. Bagus, bagus, bagus. Sentuh bagus. Haa? Masuk dalam ni? Tak apa, tak apa. Main, main. Eh, pergi sana. Tolong kawan awak. Ah, Ina, belakang balik, Ina. Kosong, Ina. Nampak tikus banyak tu. Okey, bagus, bagus. Bagus, kasih. Haa. Allah, bahaya itu. Haa, ah, ni sini. Bola umai, umai. Hati makan. Tapi saya nak buat macam tu tau. Foul tu tak foul, tapi awak tetap kena buat. Haa, ah, ni, ni, ni. Haa, ah, depan pada sikit. Okey, pandai. Haa. Sekejap, Amin. Sikit, Amin. Awin, Awin. Masuk balik tu, dia lompat kan? Oh. Baling lagi sekali. Faham tak? Macam ni awak nak baling kan? Dia lompat. Itu. Awak kena acar. Ha. Bijak ni, bagus ni. Ya, Asal, kenapa? Oh, dia kalau dah angkat lengan memang power lah. Dia jadi lelaki lah. Habis lah. Memang suka lambat punya gol. Lelak, lelak. Awak. Sikit lagi, sikit lagi. Eh, cepatlah. Cepatlah. Main, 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 main. Adik cepat lah. Kau tu yang lambat. Kacau. Eh, dah. Alia tak main lagi. Okey, okey. Tak apa. Intan, Intan. Intan, tukar je, Intan. Oh, dah lama kan? Bagi Alia. Dah nak habis masa? Eh? Bukan Alia. Alia, Alia. Alia. Saya tak ingat lah. Sini. Okey lah. Oh, dah main 30 minit. Lama dah. Eh, Intan? Macam mana? Oh, buat macam saya ajar tadi. Depan. Okay. Tak apa. Undur, undur. Alia, Alia. Undur balik. Wow, wow, wow. Main, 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 main. Ah, main, main. Kejap lagi, kejap lagi. Awak defend dulu. Ah, okay. Awak kena sana sikit, sana sikit. Bang sikit. Bang, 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 bang. Haa. Haa, ah, okey, pandai. Okey, shoot, shoot, shoot. Oh, okey, mantap. Bijak lah. Okey, awak kena duduk depan lah kot. Awak kena duduk depan. Sebab awak bagus. Dia, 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 dia kena duduk depan je. Haa, ah, ke depan. Alia, Alia. Alia, Alia. Alia, lain sana. Tak, Alia, Alia depan. Alia depan. Haa, ah, shoot. Oh, tak boleh. Okey, okay, bagus, bagus. Main, main, main. Defend, wait, defend, defend. Hey, hey. Okay. Tu, tu, dia tengok depan ni. Wait. Main, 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 main. Main. Belum lagi ya? Dah awak ke? Awak lah awak. Awak, awak. Bola awak. Main, main, main. Eh, wow, wow, wow. Main, main. Eh, wow dulu lah, wow dulu. Wow dulu. Kosong macam ni, bahaya.
5 minit. Alia, depan saya ajar depan. Sasha, awak keluar dulu Sasha. Keluar ni ke Sasha. Oh, tak boleh. Bagi Sawin ada. Awin, bang je depan Awin. Awin, bang je Awin. Ha. Awin. Tu Alia ke sebelah awak je tu. Awak kena duduk situ je tau. Okay. Okay, awak patah balik belakang. Eh, tak apa. Nak habis dah. 4 minit. Oh, mantap. Oh, okay. Yang ni awak pergi depan. Pegang dua tangan. Pergi je depan. Okay, bawa je. Okay tak? Kenapa awak macam bola tampar gitu? Memang sakit lah tangan buat itu. Bola keeper. Okay, main. Normal boleh keeper tak? Cekak pun cekak. Ganti siapa eh? Tasha? Ah, depan. Allah, tak apa. Tira. Ah, bagi. Oh, tak boleh. Okay, tak apa. Main. Enam. Jangan main itu. Enam. Okay, pandai. Okay. Okay. Sikit lagi. 2 minit. Jangan. Ha, bagi cepat. Ha. Alia ada tak? Allah, bahaya umai. Cacau. Ha, bagi balik. Ha. Tak apa. Ha, okay, bagi guys. Belah sini pula. Oh, tak boleh kasih. Alamak. Alamak, saya. Okay, dah main. Okay, ha. Okay, biar guys, go guys. Ni, hati-hati ada. Ha. Okay, sana ke Kabina tu ada. Oh, bijak lah bola dia. Okay, bagus guys. Oh, pandai lah Caca. Mantap lah Caca. Oh, nampak dia eh? Go. Okay, seminit lagi. Awak pertandingan nanti kalau awak bolos 3 gol je saya bagi hadiah. Tak, bolos 3 terlepas lah kan. 3 okey. Jangan lebih. Faham? Bolos ni maksudnya terlepas. Tak, satu. Semua sekali total. Faham? Okey, bagus. Tu. Oh, dah. Okey, dah apa. Main. Okey. Oh, Caca. Hujung. Sana hujung, Caca. Bye. Selak. Okey, dah. Itu Azra depan tu. Main. Bagi balik. Okey. Out. Passing ni. Tangkap eh. Kemaskan. Bola awak. Nila last. Eh, bagi dia. Awak yang awak ke? Ada. Main. Eh, minta Alia, minta. Bijak lah Sasha ni. Okey, bagus. Teammate rupanya. Eh, minta dekat sikit. Bagi balik. Ha, bang dulu. Ha. Ha. Eh, Intan kasih kosong. Cantik. Ya dah. Ada.
Saya nak pergi bola, Pak.